Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Yang berbahagia Saya sama uh, Datuk Mufti Perlis, Ustaz Nazim, Ustaz Rizal. Tajuk kita hari ini SOP menuju ke syurga Allah. Pada masa yang sama kita menuju ke syurga Allah, tetapi kalau kita flashback kepada asalnya kita adalah uh, dari syurga Allah dan kembali ke syurga Allah. Jadi kita zuriat daripada Adam bukan zuriat iblis. Nabi Adam diusir namun kembali ke syurga. Sebaliknya iblis terusir buat selama-lamanya. Mohon pencerahan daripada Datuk dan Ustaz. Terima kasih. Okey, terima kasih tuan. Suara ini kalau dibiarkan lama boleh mengganggu bidang kerja saya. Ha, jadi saya tak boleh bagi lama-lama. Suara memang makan bis tuan. Hu, masuk tangkap mic. Ha, kan? ha, nanti lepas ni panel datuk lagi Ustaz Nazim tapi pengusi mungkin bukan saya lagi lah. Ha, jadi soalan tu cantik. Kita adalah zuriat Adam. Tapi kedua-duanya diusir. Kedua-duanya dihalau keluar. Kedua-duanya buat silap. Tapi Adam boleh balik. Iblis tak boleh balik. Jadi Datuk, dia bersilakan untuk memberikan ulasan. Okey, terima kasih. Kena follow sikit benda ni. Uh, takut tak faham. Tapi bolehlah polis semua sentiasa menerima arahan-arahan arahan yang berat. Mesti mudah nak faham. Ugama simple untuk faham. Yang pertama... Adam memang di syurga. walaupun begitu para ulama ada berbeza pendapat. Adakah syurga Adam dengan syurga yang akan kita patah balik pergi nanti sama standard dia ataupun berbeza? Sebahagian mereka menyatakan ada perbezaan. disebabkan kerana syurga yang kita nak pergi nanti ni tak ada apa-apa larangan. Tapi yang Adam duduk tu ada larangan. Kan? Kan? Apa nama Allah larang wala taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh zalimin. Jangan kamu berdua hampiri pokok ini nanti kamu akan termasuk di kalangan orang yang zalim. Tapi itu adalah simbolik. Dan musuhnya ada benda yang dilarang. Syurga yang kita nak duduk nanti everything is dia izinkan untuk kita Provided untuk ahli syurga Tapi Adam duduk Allah nak Tuan-tuan, di -tuan, dalam Quran Cerita Adam dengan Iblis ni diulang banyak kali Di dalam Old Testament Di dalam Bible juga Diulang cerita ni Disebut cerita ni Disebut cerita ni dalam Quran dia ulang banyak kali kerana ini adalah core kepada kehidupan kita ni. Adam ni ialah makhluk yang pertama manusia yang Allah ciptakan manusia manusia yang pertama yang Allah ciptakan kita daripada zuriat Adam punya banyak kenapa syurga tu syurga bahasa kita bahasa Arab panggil jan, jannah pasal apa jannah maksudnya covered ditutupi ditutupi itulah syurga apa yang menutupinya pohon-pohon keindahan sebab tu kita panggil jin tu jin. Jan, jin, jan. Daripada root, the same root. Daripada asas pokok yang sama. Daripada asas bahasa yang sama. Iaitu tak nampak. Syurga tu banyaknya keindahan dia tu sampai tak nampak seakan-akan. Ertinya di dalam syurga punyalah banyak pokok. Satu pokok tak boleh. Adam ni, dia pergi langgang yang satu tu. Kalau kalau tak tahulah kalau kalau kita kata mungkin kalau nak cerita syurga luas mungkin juta-juta pokok ada. Patutnya banyak dah yang cukup tu. Tapi yang kata manusia ni yang satu tu lah yang Tuhan kata jangan yang tu lah Adam pergi. Adam pergi. Dan kerana dia pergi itulah dia dikeluarkan daripada syurga sebagai satu hukuman dan takdir Tuhan pada dia diturun ke dunia. Okey. Itu satu. Saya nak patah balik sikit sebelum Adam pula. Apabila Allah apabila Adam buat salah, Allah hukum apa? Keluar daripada syurga. Kisah ini repeated so many times dalam Quran. Sebab sangat penting untuk kita fikir. Supaya setiap kali kisah tu berlaku kita fikir balik sudut yang lain sudut-sudut yang berbeza kenapa bila dia keluar Allah tak balikkan dia selepas kiamat baru dia balik dia keluar dia duduk di dunia sebagai khalifah tapi Allah Allah tak terus hukum Adam dengan kemarahan hanya dia hukum keluar syurga tapi dia berikan keamp keampunan dia ampunkan Adam ditabalkan sebagai khalifah dia muliakan walaqad karramna bani adam kami telah muliakan anak adam Allah muliakan Adam padahal Adam langgar dia berbeza dengan apa yang berlaku pada iblis pasal saya sebut iblis tadi iblis dia juga buat salah Adam buat salah keluar daripada syurga dapat keampunan jadi khalifah iblis buat salah salah iblis apa tak mau sujud pada tak sujud ni maksudnya bagi respect pada Adam. Apa kesalahan dia? Dia dilaknat, dihukum bak kafir sehingga kiamat. Adakah ada double standard di dalam hukum? Satu makhluk kena sampai laknat, tak ampun masuk neraka sampai kesudahan. Satu lagi ni Salah juga, Dua-dua buat salah punya banyak benda lain yang beri kat dia Satu dia juga yang dia langgar. Ikut-ikut okay, hang ni kira tak patut betul. Punya banyak aku bagi, satu ni yang aku kata jangan, yang ini juga yang kau langgar. Tapi diampunkan, ditabalkan, dimuliakan, dimasukkan pula anak cucu dia yang mana baik-baik ke dalam syurga. Iblis dilaknat menunggu sehingga hari kiamat untuk dimasukkan ke dalam neraka. Adakah ada double standard punishment? Tak. Kerana Allah nak bagi tahu bahawasanya kesalahan-kesalahan tapi titik kesalahan itu berbeza. Kesalahan iblis bila salah pasti apa tak sujud pada Adam? Khalaq min nar wa khalaqtahu min tin. Aku api dia dia tanah. Maksudnya tak standard lah Satu peraturan yang tak patut Aku pula nak kena sujud Pada Adam, pasal apa? Pasal dia yang respect kat aku Pada arahan Allah Allah tak abar Wa kana minal kafirin Enggan dan tak kabur Termasuk di kalangan orang kafir Enggan satu hal Tak kabur Dan dia di kalangan orang yang kafir Tapi Adam bila dia kena dia makan dan dia kena dia tak kata ya Allah kalau dah tahu aku tak boleh makan buat apa picit dalam syurga ni Dia tak kata dia kata rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna lanakun minal khasiri. Wahai Tuhan kami kami telah zalim diri kami kalau engkau tak kasihan kini kami kau rahmat kau kalau engkau tak rahmati kami nescaya kami termasuk di kalangan orang-orang yang rugi humbleness be humble before your god tunduk di hadapan tuhan dengan itu iblis sebab itu yang menyebabkan manusia menjadi kufur ialah kesombongan sebab tu dosa semua kita buat dosa tak ada siapa saya buat dosa semua manusia buat dosa Bedanya, untungnya Allah tak dedah aja dosa kita. Yang tu je. Tapi bila kita buat dosa, anak Adam akan kata apa? Astagfirullah. Minta ampun. Tapi kalau satu orang tak puasa, apa siapa tak puasa? Dia kata, aku tu macam tu lah. Bila nak tobat tak tahu. Tengoklah, hang doa lah kat aku depan-depan ni aku puasa lah. Memang salah pada orang lain boleh puasa. Dia hukum lah. Fasik jahat. Fasik. Berdosa. Tapi dia kata, ni, hampa duk puasa-puasa lama ni hampa jadi kaya dah kah? Dia menjadi kafir keluar daripada agama. Yang tadi buat kesalahan, dia akui dia lemah. Yang ni dia buat kesalahan, dia challenge hukum tu. Menjadi kafir. Sebab tu satu orang, kalau dia tak pergi haji, dia kata, siapa yang tak pergi haji? Itulah, duit banyak, duk cari dunia macam ni. Ya dia balik kelemahan pada diri dia <Susuk> orang kaya punya tu lah saksa orang telefon saksa orang telefon nak bagi duit <Susuk> ni potongan nombor pula dapat tak tahu <Susuk> okay. macam tu juga kalau dia tak pergi, pergi haji pasal apa tak pergi haji tu lah nak cari dunia hendak doa lah kat aku insyaAllah aku pergi lah tak pergi juga tapi kalau hampa duk pergi haji ni apa? hampa dapat untung apa hampa nak pergi tengok apa kat situ menjadi kafir murtad sebab tu orang tak tak buat sunnah Nabi tak dapat pahala ataupun berdosa tapi kalau dia hina Nabi dia hina Nabi dia menjadi kafir. Sebab itu pentingnya kisah iblis dan Adam yang diulang di dalam dalam Al-Quran. Eh, Terima kasih. Uh, Bismillah, salatu Um, Datuk dah sebutkan tadi lah. Kita anak keturunan Nabi Adam AS berasal daripada syurga. Dan Nabi Allah Adam alaihi salam telah diampunkan oleh Allah Subhanahu taala kerana satu benda yang dia buat. Kerana dia i'tiraf dosanya dan dia memohon kepada Allah Subhanahu taala. Allah sebutkan dalam Al-Quran, "Fatalaqa Adamu min Rabbih kalimatin." Yaani kalimat Nabi Adam alaihi salam telah memohon kepada Allah dengan kalimat, yakni kalimat taubat, pengiktirafan dia kepada dosanya dan dia memohon taubat kepada Allah Subhanahu taala maka fataba alaih Maka Allah ampunkan dia. Sebab itu setiap orang yang melakukan dosa wajib untuk dia memohon taubat kepada Allah Subhanahu taala. Katalah kita tak rasa kita berdosa, tetap pun kita kena iktiraf kelemahan kita dan kita perlu memohon keampunan kepada Allah Subhanahu taala. Konsep orang Islam jelas. Buat salah, mohon ampun, Allah ampunkan dia. Tapi berbeza dalam konsep agama lain sebagai contoh agama Kristian dalam dosa Nabi Adam AS ni mereka sebutkan Nabi Adam telah melakukan dosa warisan dan warisan dosa itu diwariskan kepada anak keturunan manusia yang lain. Mereka sebutkan dalam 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 kitab perjanjian lama ataupun Al-Ahdul Qadim ataupun Old Testament dia, dia kata uh, dosa yang dilakukan oleh Nabi Adam AS diwariskan kepada manusia. Sampai Nabi Allah Isa AS perlu disalib untuk menebus dosa-dosa tersebut. It, it, itu merupakan satu konsep yang salah dan tak sama seperti mana konsep kita yang kita faham Nabi Allah Adam AS diampunkan dosa. Mereka faham original sin ataupun dosa warisan itu diwariskan dan perlu ada seorang nabi yang di di apa disalib ataupun perlu seorang nabi yang dikorbankan untuk menghapuskan dosa itu. Sedangkan Islam faham Allah telah ampunkan dosa Nabi Adam kerana apa? kerana dia telah memohon keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi tidak ada orang yang perlu berkorban dengan kematian dirinya bagi menebus kesalahan orang lain, bahkan setiap orang perlu untuk bertanggungjawab di atas dosa yang dilakukan iaitu dengan cara dia memohon keampunan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Taubat tadi Datuk Mufti dah sebut dia wajib dan perlu untuk kita lakukan dan kita memang kena ulang-ulang memohon keampunan kepada Allah sebut istighfar. Nabi sallallahu alaihi wasallam pun sebut inni la astaghfir inni la astaghfirullah aku ni kata nabi memohon kepada Allah fi kulli yaumin dalam setiap hari uh, sab'ina mar aksar min sab'ina mar ada riwayat kata lebih banyak daripada daripada 100 kali nabi menyebutkan istighfar memohon keampunan kepada Allah SWT. kalau nabi memohon keampunan 100 kali kita ni banyak lagi lah kena mohon kepada Allah SWT kita kena mengikuti sunnah Nabi. Nabi sebut 70, Nabi sebut 100. Menunjukkan Nabi berulang-ulang kali memohon keampunan daripada Allah SWT. Allah Saya tak mahu sikit tu kot saya terlupa soalan tadi ni. Habis saya tahu soalan dia patutnya bukan kita menuju ke syurga. Kita kembali ke syurga lah saya tahu maksud tu. Takut terlepas tu. Betul lah. Di atas dasar Adam daripada syurga Kita macam kembali ke syurga lah Kampung kita asal lah syurga Dan Itu adalah kampung kita asal Cuma saya sebut tadi Syurga yang Allah janji untuk kita ni Mungkin jauh lebih mungkin jauh lebih baik Daripada yang bapak kita duduk Pun syurga juga Akan lebih hebat Bagi setiap syurga itu ada tingkatan-tingkatan yang berbeza ha? Tak samalah syurga kita dengan syurga Nabi Sallallahu alaihi wasallam dia bagi setiap perbezaan itu perbezaan yang terlalu dahsyat huh? di antara kelebihan. Kerana manusia ni kita kan sebahagian kita ni dia tak pernah dia tak ada pengalaman tengok tempat yang hebat. Sebahagian kita ada pengalaman mungkin tuan-tuan hak ketua-ketua ni mungkin Hotel pun tak sama. Sengah orang dia pergi tidur hotel. Hotel 3 star. Hotel 5 star dia tak sama. Kita ingat hotel akan lah tak sama tu hotel manusia pergi bilik pun tak sama pergi tengok yang nu no, yang kat Dubai kat Qatar nu no, tak dibandingkan pun hak 5 star 6 star ni tu yang satu bilik satu malam sampai 100 ribu kita apa hotel sampai 100 ribu kalau kita masuk kita tahu memang padan ha, itu dunia manusia buat perbezaan rumah pun tak sama kan bayangkan perbezaan syurga antara hamba-hamba Allah ni bukan sekadar ha masuk syurga dia pun masuk syurga tak sama antara syurga. maka berusahalah kita semua supaya tingkatan syurga kita lebih tinggi dan lebih mulia di sisi Allah insyaallah